Okey, next kita nak sambung dengan indikator yang berikutnya iaitu indikator moving average MA50. Moving average 50. Tukar daripada 14 ni kepada 50. Method ni adalah method exponential, apply kepada close, jadi kita tak ubah. Dan color yang kita gunakan adalah color yang kita bincang tadi adalah color aqua dan ketebalannya saya akan gunakan ketebalan nombor 3. Okey. Ini adalah MA50. Di samping Bollinger Band kita ada MA50. Okey, saya nak tunjukkan sikit berkenaan dengan mid-BB ni tadi. Dalam perbincangan berkenaan dengan mid-BB Bollinger Band tadi, saya ada bagi tahu berkenaan dengan mid-BB ni tadi, kita boleh gunakan dia dalam time frame yang sedang kita buka sebagai penunjuk arah ataupun untuk tengok trend. Okey, macam mana kita nak tengok trend dekat dalam time frame ni ya? Kita perhatikan mid-BB berada di atas, di bawah adalah candlestick. So kita boleh katakan secara asas, secara kasar yang kita boleh katakan, kalau sekiranya candle berada di bawah mid-BB, ianya adalah berkeadaan downtrend. Sehinggalah bila dia mula melintasi mid-BB. Jadi selagi berada di bawah mid-BB, ia adalah berkeadaan downtrend. Begitulah sebaliknya, kalau dia berada di atas top BB, itu adalah keadaan uptrend. Sehinggalah dia melepasi mid-BB. Okey. Itu secara kasarnya kita gunakan Bollinger Band, mid-BB. Tapi bila kita masukkan MA50, bila kita masukkan MA50, kita akan nampak detail lagi, lebih detail. Okey. Benda yang sama juga, MA50 ni lebih kepada untuk kita tengokkan arah. Kita gunakan dia sebagai untuk penanda arah kita, mana arah dia nak pergi, uptrend ke ataupun downtrend. Dan dia juga dalam masa yang sama adalah moving average. Jadi dia pada satu-satu ketika, dia juga menjadi support dan resistance. Okey, ada kalanya price akan tendang, akan reject dekat MA50 pada ketika yang tertentu. Ya, pada ketika yang tertentu ada price yang akan reject ketika bertemu dengan MA50. Dia menjadi resistance ataupun dia akan menjadi support. Ada kalanya dia menjadi support, ada kalanya dia menjadi resistance. Okey, kita boleh lihat sini dia menjadi support kat sini. Kita akan nampak sini menjadi support, sini menjadi support dan pada ketika tertentu dia menjadi resistant. Ya, dia menjadi resistant, menjadi resistant, menjadi resistant pada ketika-ketika tertentu. Ya. Jadi di samping itu, di samping dia menjadi support dan resistant, kita juga gunakan MA50 ni tadi untuk menengok trend. Kita nak tengok trend di time frame yang lebih besar, terutamanya di time frame H4 dan ke atas. Kita akan tentukan major trend di time frame yang lebih besar, di H4, daily ataupun weekly dan sebagainya, dan monthly lah. Okey, sebaiknya dari time frame yang lebih besar H4 dan ke atas untuk melihat major trend. Okey, kalau kita tengok macam ni, kita nampak candle berada di atas MA50 dan mid-BB. Kita boleh senang, kita boleh katakan berkeadaan uptrend. Macam tu je. As simple as that. Cara yang paling mudah. Cara yang paling simple untuk menentukan trend. Tetapi secara kasar, itu sangat kasar. Iaitu sebab kita kata, kita hanya melihat dengan dua line ni saja. Kalau candle berada di atas mid-BB, berada di atas MA50, itu adalah uptrend. Okay, itu adalah uptrend. Kalau candle berada di bawah MA50, itu adalah downtrend. Dan dalam masa yang sama, dia juga berada di bawah mid-BB. Bila dia berada di bawah mid-BB, kita kata dia juga downtrend. Tapi dalam masa yang sama, mid-BB juga berada di bawah MA50. Jadi kita boleh simpulkan bahawa kalau candle dan mid-BB berada di bawah MA50, itu adalah keadaan downtrend. Alright. Itu kaedah untuk kita tengok trend menggunakan MA50. Sesimpel macam tu. Tetapi itu adalah cara yang sangat basic untuk menentukan trend dengan menggunakan MA50. Di time frame yang lebih besar adalah lebih bagus. Okey, contoh seperti dekat sini, dekat weekly, kita nampak candle semua dah cross mid-BB. Asalnya cross mid-BB bermaksud daripada zone buy, dia telah masuk ke dalam zone sell. Dan selepas tu dia mula cross MA50. Ya, candle telah berada di bawah 50, tapi mid-BB masih berada di atas MA50. Kita katakan tadi, kalau downtrend, mid-BB mesti berada di bawah MA50 berserta dengan candle. Tapi sekarang ni hanya candle saja yang berada di bawah 50, mid-BB masih belum lagi. Okey, jadi untuk lebih confirm, tunggu sehingga mid-BB ni melepasi MA50.
Bila start cross saja, ini tanda yang trend telah mula bertukar. Confirm, trend telah bertukar. Okay, selagi candle mid BB berada dekat bawah MA50, kita boleh katakan major trend adalah masih lagi downtrend. Okay, masih lagi downtrend. Okay, MA50 sangat simple. Okay, sangat simple. Tetapi bila kita masukkan semua indikator MA5, MA10, dia akan jadi lebih complicated. Okey, kita akan masukkan. Sekarang ni kita cerita pasal pengenalan MA50 ni simple je. Itu sikit saja. Okey, untuk tengok trend. Dan tapi penjelasan yang saya bagi tahu tadi, candle mid BB mesti berada di bawah MA50, downtrend. Atas MA50 adalah uptrend. Itu adalah umpama macam kulit bawang. Ya, umpama macam kulit bawang sangat sangat basic. Sangat basic. Okey, kita ada kaedah lain yang untuk nampak lebih jelas. Okey. Tapi sehingga itu MA50 very simple untuk tengok trend dan dia juga menjadi support dan resistance. Sama seperti mid BB, sama seperti top BB dan lower BB. Okey. So, kita go to next indicator iaitu MA5 dan MA10. Okey. Kita pergi ke situ. Sebelum tu kita lihat sekejap.